Jadi ni ajak aku buat ni. Dia ajak aku buat main pula tu. Ada koyak yang kepada itulah tu, tak ada kat lebih lah. Saya pun beli kat itu sebab saya punya stok dah habis. Team match, let's go. The blue team has scored for the first time. Enemy down. Cover me. Reloading. You need to come with me. Killed. Wow. Dah ada rumah. Target down. Cover me. Ada ramai kawan gigi. Oh. Alamak. Reloading. Enemy down. Cover me. Clear. Who's again? Kalau buka GG saya boleh bantai lah kan. Kita bantai dia. Cover me. Reloading. No mercy. Cover me. Target down. Aduh, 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 aduh. Reloading. Tak nak habis dah bunuh dia tak itu.
Eh. Yo, oh, wow. Reloading! Cover me! Enemy down! Eh, room ke? Oh, dah room. Room 2, aku lupa apa lagi. Simpan tadi sekejap. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Nice shot! Reloading! Cover me! Ada lagi sih, ada lagi. Killing spree for the blue team.